Tentu berkenaan uh, isu yang kedua ni, saya perasan ada satu trend pula dekat TikTok ni. Ada kebangkitan geng-geng Mak Repat ni. <laughs> dah sampai mula main DNA mak bapa orang kan. Uh, mereka kata ni mereka adalah orang-orang yang sebenarnya malaikat yang memakai baju manusia sahaja. Dah ada lah keluar geng-geng macam ni. Okay. Uh, dan mula mengutuk orang-orang yang tidak setuju dengan mereka sebagai DNA kotor Hmm. Bagi mereka, peperangan dalam dunia ni adalah berkena, berkaitan dengan malaikat-malaikat ni, iaitu geng-geng diorang. -geng Dan juga orang-orang yang datang daripada keturunan DNA DNA kotor ni. Uh. Jadi siapa yang mengkritik mereka dikutuk dengan DNA, DNA kotor. Dikatakan untuk nenek moyang kita pernah melakukan dosa, pernah melakukan perkara yang bukan-bukan, -buka, telah menduakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka penyakit ini turun kepada anak cucu Sehingga anak cucu itu tidak dapat mengenal ilmu makrifat sebenar daripada orang-orang yang mendapat ilmu dari dunia ni. Okay? Dah keluar lah. Views berpuluh ribu. Like sampai berjuta. Orang kita masih berminat dengan isu-isu macam ni. Dia masih, dia ada daya tarikan lagi benda ni. Kita tidak dapat nafikan. Saya hari tu pergi ziarah sekejap dekat apa, lepat punya apa, uh, TikTok. Rupa-rupanya baru-baru ni dia pergi gate crash ke satu uh, masjid dekat Batu Feringi, Pening kan? Batu Feringi, Pening. Betul tak? Uh, ustaz tu tengah cerita pasal dia. <laughs> dia pun masuk dengan kamera. Kan? Uh, saya panggil dia gate crash memang, memang gate crash. Akhirnya bergaduh perbalahan dekat dalam masjid. Okay? Uh, saya nak tengok lah apa perkembangan dia. Dia ada cerita lagi mana. Rupanya masih ada lagi. Okay? Uh, Wa'in'ultum'adunah. You kembali, kita akan kembali. Okay. You teruskan, you degil, kita akan dua kali lebih degil. Okay. You ber berkeras, kita akan dua kali lebih uh, teguh di dalam perjuangan ini. Saya tidak mahu cerita banyak pada malam ini. Tadi yang DNA kotor tu semua bukan lepat dengan cerita, itu orang lain. Ha. Dia ada dua tiga oranglah dekat dalam yang dok uh, membebel benda ini. Saya tak nak cerita banyak tentang dawan-dawan yang mereka buat. Saya nak bagi kunci saja. Saya nak bagi kunci untuk yang nak berfikir ya. Bagi yang tidak mahu berfikir itu, saya tak dapat nak buat apa lah. Uh, tak nak berfikir tapi masa duduk dengar apa saya cakap ni, saya pun tak tahu apa awak tengah buat lah. Okay, saya ajak bagi mereka yang nak berfikir, sama dengan saya. Okay. Kalau awak dengar geng-geng macam ni bercakap benda-benda macam tu tadi kan, awak minta mereka satu benda sahaja. Okay. Awak tanya kepada mereka, macam mana kita nak tahu sesuatu ajaran tu betul ataupun salah. Okey, saya pernah cerita sebelum ni tapi saya rasa saya perlu ulang benda ni. Minta mereka. Okey, awak kata awak dapat ilmu dari dunia. Awak kata awak keturunan malaikat. Awak kata awak begini, awak ada ilmu rasa, awak ada ni dan sebagainya. Beritahu saya, macam mana saya nak tahu sesuatu dakwaan itu benar ataupun salah. Sebab macam-macam orang kat luar ni ajar bermacam-macam. Okey. Kenapa saya kata benda ni penting? Sebab Al-Quran ajar kita buat benda ni. Betul tak? Al-Quran ni dia tak datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kata bahawa aku adalah kebenaran. Siapa nak tahu aku adalah kebenaran, maka kamu kena jadi orang Islam dulu baru kami tahu. Tak ada. Quran tak macam tu. Quran kata apa? Kalau ini bukan datang daripada Allah, kamu akan jumpa banyak percanggahan di dalamnya. Maksud dia apa? Maksud dia, Quran memberi you satu kayu ukur yang you boleh periksa sebelum you masuk. Betul? before you come in. Dan siapa-siapa boleh check. Anyone can check. Ha, itu dia. Minta mereka. Biasanya, geng-geng makrifat ni, dia tak kena ada kayu ko tu. Kalau dia jawab pun, dia akan jawab, oh, awak belum merasa. Betul? Awak tak dapat daripada Allah. Awak bukan orangnya. Awak orang syariat sahaja. Hanya orang yang pernah melaluinya saja tahu. Itu semua apa sahabat-sahabat? Itu semua adalah subjektif evidence. So called evidence lah kalau kita nak panggil. Subjektif ni dalam erti kata benda tu bukan semua orang boleh test. Kalau kita tanya dia, you you confirm you berada pada jalan yang betul ni berapa lama? Oh, lepas 5 tahun dalam perjalanan ni baru saya jelas. So, maksud saya nak kena lalui 5 tahun baru saya rasa apa you rasa, baru saya boleh tahu you salah ataupun betul. Itu bukan kebenaran. Sebab dia menuntut saya Ajaran lain pun cakap yang sama juga. Agama lain pun cakap yang sama juga. You nak tahu ajaran ni betul tidak, you masuk dulu. You rasa dulu. Islam tak suruh buat macam tu. Islam bagi kayu kol. Nanti sebelum you masuk, you check dulu. You can verify before even converting to Islam. Tukar adilan? Tukar kayu kol. So saya ulang lagi sekali. Tanda ajaran sensat yang paling jelas adalah dia tidak akan boleh withstand a test of consistency dia tidak akan boleh tahan ujian konsistensi. Konsistensi ni apa kita panggil dalam bahasa Melayu? Uh, konsistensi lah. <laughs> uh, tapi bahasa Melayu mesti ada kan? Itu bahasa orang putih kan? Dia ambil. Uh, so, dia cannot, dia tak akan boleh tahan benda tu. Tadi kan, kalau datang daripada, bukan, daripada selain Allah, kamu akan jumpa ikhtilafan kathira. Betul? So, test dia adalah melihat sama ada benda ni bercanggah atau pun tidak dawaan-dawaan kamu ni bercanggahan ataupun tidak. Dan nak periksa dia bercanggahan ataupun tidak, dia mesti ada alat yang semua orang ada dan semua orang boleh periksa. Itu dia. Faham eh? Ni kayu kos saya nak bagi kepada awak. Itu petanda ajaran itu benar. Sama juga, orang yang benar dengan orang yang salah, awak akan nampak beza dia macam tu. Orang yang benar dia akan kata, ask me anything. Saya akan bagi buktinya. Awak boleh Hujah dengan saya, awak boleh kritik saya, awak boleh challenge my argument. It's okay, bismillah, it's your choice. Orang yang berbohong, orang yang menipu, orang yang salah, dia akan bermacam-macam. Dia akan kata, oh informasi ni saya tak boleh beritahu. Contoh, oh ini nak kena lalui baru tahu. Oh ini uh, nampak macam contradiction tapi itu salah faham awak. Bagi kami dia tidak contradiction. Oh, saya tak boleh share semua hujah-hujah saya kepada awak. Uh, dia akan guna strategi macam tu. Kalau kebenaran, dia akan very transparent, dia akan very open. Sama lah juga dengan geng-geng, maripat, hakikat dan sebagainya. Mereka tidak akan ada kayu ukur yang jelas. Tidak, tidak akan ada kayu ukur yang jelas. Ustaz, kayu ukur ni apa Ustaz? Nah, kayu ukur tu adalah cara kita menilai sesuatu dakwaan itu benar ataupun salah. Jelas tak apa yang saya sampaikan ni? Simple tak? Minta mereka cara macam mana nak membuktikan sesuatu ajaran itu sesat ataupun betul. Kalau mereka berikan awak jawapan dengan jawapan-jawapan yang berbentuk subjektif. Subjektif itu apa? Awak kena lalui pengalaman tertentu. Awak kena jadi orang tertentu. Awak kena berbangsa tertentu. Awak kena datang di berkumpulan tertentu baru awak boleh faham. Itu subjektif nama dia. Bila sebut subjektif, bukan semua orang ada kayu kau tu. And not everybody can access it. So mana-mana yang kata masuk dulu baru you tahu, itu tanda yang tidak betul. Itu tanda yang, yang tidak betul. Sama juga kita dengan orang-orang bukan Islam ni, katalah ada mula tanya-tanya pasal Islam Kita jangan kata kepada dia, you test dulu lah. You test saja masuk Islam. Tak boleh main test-test. Sebab kalau dia betul-betul test macam mana? Lepas tahun dia kata, saya tu test saja. Kan? Saya test saya tak suka. Masalah tak? Cara terbaik dia adalah You kaji dulu You periksa dulu You tenang-tenang Bila you dah sedia You masuk I akan sambut you I akan bantu you Semua dah macam tu saja Jangan pester Jangan pushing Jangan uh, beri tekanan Jangan brainwash Jangan manipulate pun Don't do that Let them decide freely Biar mereka buat kajian Sabit hati mereka Barulah masuk uh, Barulah Barulah masuk So geng-geng Makrifat ni kalau ada respon saya respon, kan? Okay. Buat video. Cara-cara untuk membuktikan dakwaan kami benar ataupun salah. Okey, mungkin awak akan tanya. Okey, hang, hang punya cara pula macam mana? Macam mana kita nak tahu apa yang cakap ni betul ataupun tidak? Okey. Cara kita simple saja. Cara kita kita akan pakai dua perkara yang semua orang ada. Yang semua orang boleh buat. Pertama sekali kita akan pakai logik. Nombor dua, kita akan pakai teks. Betul? Teks tu semua orang boleh baca, Quran dan Sunnah. You can verify, you can check. Kalau kami salah nukil ke, kami reka-reka ayat Quran ke, kami tafsir sendiri ke, kami terjemah sendiri, semua orang boleh check. Betul tak? Semua orang boleh check. Nombor dua, of course lah. Okay, tadi saya kata nombor satu kan? Sorry, terbalik. Quran dan Sunnah, pertama, teks. Lepas tu, akal. Kita berfikir sama. Dua-dua ha, benda ni, you pun ada. I tak cakap dengan you, you kena sampai setentaraf tertentu baru you boleh engage. You kena rasa apa saya rasa. You mungkin mimpi datang satu jin ataupun satu malaikat ziarah you. You kena fana dulu ke? You kena dapat ilmu dunia tak ada tak ada. Dia mesti something you ada I ada. On this very moment yang kita boleh verify yang kita boleh check. okay. So itu jawapan saya. Simple. Now.